Ada kita tu. Terus boleh sokir. Lagi ada kita mahu macam tu. Damn. Here it go, there it go, there it go. Inilah dia gapura yang terluka. Harus kita jadi di belakangnya yang geblat maksudnya.
Ahí. Небольшие дожди. Температура воздуха днем около плюс 24. Дмитрий Белинский, служба информации. Радио Спорт. Cum ai tăși mă? Da! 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 Tell him to shut the water off. I'm a mother.